Jangan stres dan down bila you diet nak kuruskan badan. You kena positifkan diri setiap masa sebab diet memang makan masa. Kalau you nak give up, you ingat balik pertama kali kenapa you start diet nak kurus. Ingat balik matlamat you kenapa you nak kurus dan berdiri depan cermin tengok sendiri badan you nak buang ataupun nak simpan lemak ni. Sebab orang lain boleh kurus, kenapa kita tak boleh? Patut ke kita dah nak give up? Alang-alang kita buat biar menjadi. Kita mesti boleh. Cuba positifkan diri kita bila kita dah nak give up nanti bila kita diet. Okey? Boleh kan?